Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, baru-baru tadi ada salah seorang sahabat saya telah menghantarkan kepada saya video klip ucapan Dasuki Abdul Rahni yang menegaskan bahawa saya sebagai seorang pengkhianat dan perlu bertaubat nasuha. Dan segala yang telah saya perolehi dalam bentuk gaji ataupun allowance atas jawatan sebagai ahli parlimen adalah haram sampai ke anak cucu. Dewan Ulama sendiri pun melihat bahawa khianat yang dilakukan oleh rakan-rakan kita yang keluar daripada PAS membawa kerusi-kerusi itu lagi bersama. Itu pengkhianatan yang tak boleh dimaafkan kecuali mereka taubat nasuha. Taubat nasuha. Mereka taubat, pulangkan balik kerusi itu. Kerana mereka pun tahu sebelum daripada ni, misal contoh YB Khalid Samad pun pernah sebut. Dia kata, kalau nak lompat parti, nak pergi ke parti lain dan sebagainya, tinggal kerusi yang telah dimenangi, okey. Dia pun sebut sebelum daripada ni, bila isu kes Perak yang dan sebagainya kan. Tapi, bila sampai pada diri dia, dia sendiri pun buat benda demikian. Dia bawa lagi dengan kerusi-kerusi, letak jawatan, kita sebut. Kamu ni, kamu nak pegang apa dia? Kamu nak pada nak jawatan, kamu nak jawatan ke kamu nak pegang tanggungjawab? Kalau kamu betul amanah, kamu letak kerusi. Letak kerusi yang telah kamu berjaya di atas tiket parti PAS. Dia kata, kami menang bukan di atas parti PAS, tapi kami menang di atas yang disebut dengan, apa dia, disokong oleh rakyat ramai. Kita pun tanya balik, kamu di-endorse oleh parti mana? Waktu mana kamu tanding dahulu? Kamu masuk dalam pertandingan, kamu dapat endorse daripada parti PAS, bukan parti orang ramai. Cuba kamu masuk parti orang ramai, kamu boleh menang, tak boleh menang. Maknanya, di waktu itu, kamu pergi dengan tanggungjawab atas nama PAS, tiket PAS. Bila kamu pergi dengan tiket PAS, tiba-tiba bila kamu nak lompat, kamu bawa sekali dengan kerusi-kerusi tersebut. Hak itu hak PAS. Kamu letak dulu. Letak dahulu baru kita bincang. Tapi, kenapa dia tak berani? Kerana mereka tamak terhadap kuasa. Tamak terhadap yang namakan dengan jawatan ini. Dan haram hukum dia makan gaji itu sampai bila-bila. Sampai bila-bila untuk anak cucu dia. Haram hukum dia. Tuan Guru Datuk Ni Abdul Aziz dah sebut dah. Siapa yang lompat parti, bawa kerusi dengan lompat-lompat sebut, haram untuk anak cucu dia makan benda demikian. Saya nak beritahu pada tuan-tuan dan puan-puan, inilah masalah para asatizah kita. Tanpa soal selidik, menjatuhkan hukuman daripada jauh. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, dia tak pernah datang jumpa dengan saya, tanya pada saya, kenapa saya lakukan, apa yang saya lakukan. Dia dengan sewenang-wenangnya mengeluarkan fatwa, mengatakan saya pengkhianat, saya perlu bertaubat dan segala yang saya perolehi adalah haram. Dia lupa. Dalam pilihan raya 2013, kita telah turun sebagai Pakatan Rakyat dengan manifesto bersama dengan janji-janji kepada rakyat yang tertentu, yang terkandung di dalam buku jingga. Yang mana atas sebab itulah yang rakyat telah memberikan kemenangan kepada kita, memenangkan kita dan memilih kita sebagai wakil mereka yang perlu dihantarkan ke parlimen. Tuan-tuan dan puan-puan, saya walaupun bertanding atas lambang PAS, tetapi hakikatnya kempen sepanjang 2013 itu adalah kempen Pakatan Rakyat lawan Barisan Nasional. Dan yang mengundi saya bukan semuanya penyokong PAS. Yang mengundi saya adalah penyokong-penyokong PAS,
penyokong keadilan, penyokong DAP, penyokong Pakatan Rakyat, mereka-mereka yang ingin melihat satu perubahan berlaku di mana Barisan Nasional dapat dijatuhkan sebagai kerajaan di Putrajaya. Oleh itu, bila kita nak lihat apa yang berlaku, kita kena ambil kira suasana dan kenyataan politik pada ketika itu. Saya tidak khianat perjuangan yang telah saya bawa sekian lama. Saya tidak pergi berdamping dengan UMNO dan Barisan Nasional, berkecuali semasa bajet dan undian bajet, menyokong apa yang dilakukan oleh UMNO Barisan Nasional, membela mereka. Seperti dalam kes 1MDB dan sebagainya. Kita kena faham, PAS tak boleh menang dengan kekuatan sendiri. Itulah sebabnya kita tubuhkan Pakatan Rakyat. Tetapi malangnya, setelah menang, PAS menganggap seolah-olah kemenangan itu adalah milik PAS itu sendiri. Dan mula mengkhianati Pakatan Rakyat. Ini hakikat. Sekarang ini, kalau tuan-tuan lihat apa yang sedang berlaku, kita boleh lihat dalam parlimen itu sendiri. PAS sebagai satu blok yang terasing daripada Pakatan Rakyat yang sekarang ini merupakan Pakatan Harapan. Ya? Saya tidak perlu bertaubat kerana saya tidak khianati mana-mana janji yang saya berikan kepada rakyat jelata yang mengundi saya. Yang berubah bukan saya. Yang berubah adalah PAS. Dasuki Abdul Rani telah memetik ucapan saya dalam forum semasa Profesor Agus menjadi sebagai moderator. Profesor Agus bertanya pada saya tentang soal lompat parti. Ya, yang mana pada ketika itu ianya merujuk kepada apa yang telah berlaku di Perak. Amat jelas, yang lompat parti di Perak telah lompat dan menjadi mesra UMNO BN. Maka mereka mengkhianati perjuangan Pakatan Rakyat yang menentang Barisan Nasional. Sekarang ini dalam kes kami yang keluar daripada PAS dan menubuhkan Amanah dan Datuk Kamarudin Jaafar yang masuk pada PKR, kami masih setia dengan perjuangan yang telah kami bawa untuk nak jatuhkan UMNO Barisan Nasional. Yang telah berubah bukan kami. Yang telah berubah adalah PAS. Yang semakin mesra terhadap UMNO Barisan Nasional. Lalu bezanya, yang di Perak dulu, yang lompat keluar parti keadilan, mereka jadi mesra UMNO BN. Dalam kes kami, kami lompat keluar daripada PAS kerana PAS dah jadi mesra UMNO BN. Maka siapa yang sebenarnya yang khianat perjuangan yang asal? Khianat janji kepada rakyat yang telah menang atas sokongan rakyat terhadap Pakatan Rakyat tetapi akhirnya telah melanggar Pakatan Rakyat. Ya, ini telah berlaku beberapa kali. Ya. Dalam beberapa kes, Kota Damansara contoh yang paling jelas dan nyata sehingga menyebabkan UMNO Barisan Nasional menang. Itu pengkhianatan yang jelas dan nyata, tapi Dasuki Abdul Rani diam. Bagi dia, apa saja yang dilakukan oleh PAS adalah betul. Khianat bagi dia ialah khianat terhadap PAS, bukan khianat terhadap amanah yang telah diberikan oleh rakyat terhadap kami sebagai wakil rakyat yang mereka pilih dengan harapan dan janji-janji yang tertentu. Kami tidak khianati janji-janji itu. Yang khianati janji-janji itu adalah PAS. Ya? Lalu tuan-tuan dan puan-puan, saya nak beritahu pada Dasuki Abdul Rani lah. Ya? Nombor satu, kalau nak jatuhkan hukum, datang jumpa saya dulu. Dapat penjelasan daripada saya. Kenapa saya lakukan? Apa yang menyebabkan saya keluar daripada PAS, saya tubuhkan Amanah bersama dengan rakan-rakan dan saya terus memperjuangkan
apa yang saya perjuangkan sejak daripada dulu. Ya? Ha, ni kalau kita nak jatuhkan hukuman, tak jumpa orang, memang tu zalim. Ya? Dalam kes orang membunuh orang lain pun, ya, dia tak boleh duduk dalam istana gadingnya daripada jauh, baca, jatuh hukum. Ya? Tak boleh macam tu. Itu bukan cara Islam. Ya? Kena dapatkan maklumat yang tepat. Siapa yang khianat yang sebenarnya? Sekarang ni semua dah nampak. PAS lebih mesra UMNO Barisan Nasional daripada mesra terhadap parti-parti pembangkang yang nak jatuhkan UMNO Barisan Nasional. Kenyataan yang mutakhir sehingga ke tahap takut kerajaan yang ada ni jatuh kerana akan digantikan kononnya oleh parti yang berfahaman sosialis. Ya? Mana ada? Ya? Ini merupakan fitnah yang sengaja disebar luaskan untuk nak menakutkan rakyat Malaysia. PAS dah menjadi rakan setia UMNO Barisan Nasional. PAS yang khianati amanah yang rakyat berikan kepada PAS dahulu bila PAS berada dalam Pakatan Rakyat. Bukan kami. Kami tak berubah. Kami nak jatuhkan UMNO Barisan Nasional. Kami nak tukarkan dengan satu gabungan yang baru yang terdiri daripada Keadilan, DAP dan sekarang ini Bersatu dan Parti Amanah sebagai pengganti kepada Parti PAS. Ya? Saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat memahami penjelasan saya dan dapat menyedari bahawa bukan saya dan rakan-rakan saya yang lari daripada perjuangan dan khianati amanah yang diberikan. Tetapi sebenarnya ianya adalah PAS itu sendiri. Wallahu'alam. Dengan itu, saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.